Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama saya, Cikgu Fahmi akan berkongsi dengan anda dalam subjek sains sukan di kata 5 di dalam bidang 6 asas psikologi sukan dan sosiologi sukan. Pada kali ini akan dibincangkan dalam unit 6.6 iaitu kesan penglibatan dalam sukan. Pada akhir bab ini, pelajar dapat membahaskan kesan penglibatan individu dalam sukan dan pelajar boleh menganalisis kesan penyertaan dan penganjuran sukan kepada negara dalam konteks sosial, ekonomi, politik, patriotisme berdasarkan satu contoh apa anjuran sukan. ini semakin ramai rakyat Malaysia melibatkan diri dalam sukan. Buktinya pelbagai program sukan yang dianjurkan oleh kerajaan mendapat sambutan menggalakkan. Penglibatan dalam sukan memberi kesan kepada individu, kumpulan dan masyarakat. Dalam unit ini akan membincangkan kesan penglibatan individu dalam sukan serta kesan penyertaan dan penganjuran sukan kepada negara. Baik, kita tengok dulu kesan Uh, individu eh, yang terlibat dalam sukan. Penglibatan dalam sukan banyak mendatangkan kesan yang positif terhadap individu. Kesedaran terhadap kesan positif ini uh, telah menggalakkan lebih ramai individu menyertai bidang sukan sama ada secara kompetitif ataupun rekreasi. Antara kesan positif terhadap penglibatan individu dalam sukan ialah dapat meningkatkan kesihatan dan kecergasan fizikal, membentuk sasiah dan imej kendiri, dapat menguruskan stres, boleh menggunakan masa lapang dengan berfaedah, memupuk integrasi dan semangat kekitaan serta boleh meningkatkan mobiliti sosial. Yang pertama, meningkatkan kesihatan dan kecergasan fizikal. Penglibatan individu dalam sukan atau aktiviti fizikal secara berterusan boleh meningkatkan kecegasan kardiovaskular, mengurangkan tekanan darah tinggi serta boleh mengurangkan risiko penyakit berkaitan hipokinetik. Okey, ha, ini contoh aktiviti senar robik lah. Ini apa, apa ni, program Fit Malaysia. Okey, ha, lah. Kedua, membentuk sasya dan imej kendiri. Sukan dapat membentuk sasya individu sukan mengajar erti kemenangan dan kekalahan sekaligus dapat memupuk sikap bertolak ansur dalam diri individu. Kegiatan sukan juga boleh membentuk tingkah laku dan disiplin individu kerana setiap pertandingan mempunyai peraturan tersendiri yang harus dipatuhi oleh setiap peserta terlibat. Penglibatan diri dalam sukan dapat membentuk sikap positif seperti jujur, disiplin, menepati masa, komited berani, semangat juang, toleransi dan sebagainya. Penglibatan individu dalam sukan juga dapat meningkatkan imej kendiri yang positif. Individu yang berjaya dalam sukan sering berasa gembira, berkeyakinan dan mempunyai kepercayaan penuh terhadap diri sendiri. Individu yang mempunyai imej kendiri positif sentiasa menerima layanan dan perhatian daripada masyarakat sekeliling. Lazimnya mencapai lebih banyak kejayaan. Keperbadian unggul juga dapat dilahirkan kerana sukan boleh menghasilkan semangat juang yang tinggi untuk berjaya. Individu akan berusaha bersungguh-sungguh dan berani untuk mengharungi segala cabaran bagi mencapai kejayaan dalam sukan. Tepat-tepat gambar ni Ziyad Zulkifli okay, uh, menunjukkan semangat juang yang tinggi sehingga dapat meraih pingat emas dan mencipta rekod dunia eh, acara lontar peluru sukan Paralimpik Rio 2016. Okey. Ketiga, boleh menguruskan stres dan menggunakan masa lapang dengan berfaedah. Baik. Ia dapat membantu mengurus, mengurangkan stres serta meningkatkan tahap kesihatan psikologi individu. Bersukan dapat mengurangkan rasa stres melalui perembesan hormon endorfin yang menjadikan seseorang itu lebih ceria dan seronok. Penglibatan dalam sukan dapat mengalihkan tumpuan daripada tekanan kerja individu serta menikmati kehidupan yang lebih bermakna dan berkualiti. Sukan juga dapat dijadikan medium untuk melepaskan tekanan. Contohnya penglibatan dalam sukan tempur seperti taekwondo dan tinju dapat dapat melepaskan naluri katarsis individu dengan cara yang dibenarkan. Penglibatan dalam sukan dapat mengisi masa lapang individu dengan aktiviti berfaedah. Individu yang sentiasa mengikuti aktiviti sukan dan rekreasi dapat mengelakkan diri daripada terjebak dengan aktiviti tidak bermanfaat dan gejala sosial. Gambar eh. Penglibatan dalam program kecergasan dapat mengelakkan diri daripada terjebak dengan gejala sosial. Dan ini aktiviti sukan eh. Bebasikal dapat mengurangkan rasa stres. Buat dengan cara yang betul di tempatnya. Ha, Main basikal pun boleh juga. Eh, ini, ini basikal BMX. Yang keempat, boleh memupuk integrasi dan semangat kekitaan. Sukan menjadi perantara untuk memupuk integrasi pelbagai kaum dalam masyarakat. Melalui sukan, individu daripada pelbagai latar belakang yang mempunyai matlamat sama. Boleh disatukan membentuk pasukan bermula dari peringkat sekolah, daerah, negeri dan negara Semangat kekitaan yang dapat dijelmakan melalui sukan Menerusi kecenderungan sesuatu pasukan untuk bersatu dan bersama mencapai matlamat dan objektif pasukan Penglibatan dalam sukan juga boleh meningkatkan jalinan persahabatan tanpa mengira agama, bangsa dan negara okay. Contoh hai sukan negara eh kalau saya di sekolah kita buat aa, apa ni hai sukan negara untuk dekat sekolah lah ha, bercampur semua pelajar Melayu Cina dan India okey berjoging ke bersenarobik ke okey ha yang ini buat acara berbasikal eh bukan ada pertandingan tapi acara berbasikal sempena hai sukan negara yang kelima meningkatkan mobiliti sosial bermaksud peningkatan dalam taraf hidup seseorang melalui penglibatan dalam sukan individu berpeluang mencapai perubahan status sosial dalam kehidupan mobiliti sosial dalam sukan adalah satu proses yang bersifat dinamik dan sentiasa berubah untuk memberi peluang kepada peningkatan individu seperti pemain dari peringkat sekolah meningkat ke peringkat daerah negeri atau negara kerajaan Malaysia telah menyediakan pelbagai program yang dapat membantu individu cemerlang dalam bidang sukan untuk meneruskan pengajian di industri pengajian tinggi. Situasi ini memudahkan atlet menceburi pelbagai bidang kerjaya dan seterusnya mengubah kehidupan dan status sosioekonomi mereka. Okay. Dengan macam ini pun boleh mengubah taraf hidup seseorang dengan bersukan sahaja sukan boleh dijadikan sebagai satu bidang kerjaya. Ramai atlet negara merupakan atlet sepenuh masa, iaitu profesional atau bekerja dalam pelbagai bidang berkaitan sukan seperti jurulatih dan pegawai sokongan sains sukan. Atlet bertaraf dunia pula telah mengalami mobiliti sosial secara mendadak hasil daripada pendapatan yang lumayan. Contoh di sini ada 10 atlet yang mempunyai pendapatan tertinggi pada tahun 2016. Okey, sumber daripada www.topandsport.com eh. Uh, di sini diliskanlah yang tertinggi sekali Cristiano Ronaldo. Eh, siapa tak kenal eh, member sepak negara Portugal dengan bayaran 88 juta dolar. Ah, ha, gitulah eh, saya tak pasti dolar ataupun uh, pound sterling. Okey, yang paling rendah nombor 10 pun Kobe Bryant bola keranjang. 50 juta. Ha, eh? ha, nah, itu beza atlet Malaysia dengan atlet luar negara. Okay. Penglibatan dalam sukan juga mempunyai kesan negatif sekiranya tidak diawasi. Ya, okay. ada yang baik, ada yang kurang baik. Seseorang atlet yang terlalu inginkan kemenangan sering lupa akan semangat kesukanan dan semangat berpasukan. Atlet seperti ini sanggup melakukan apa-apa saja seperti bertindak agresif, menyalahgunakan bahan terlarang dan melakukan rasuah untuk memperoleh kemenangan. Oleh itu, atlet, jurulatih dan individu yang terlibat dalam bidang sukan seharusnya mempunyai tanggungjawab yang besar untuk membina nilai-nilai murni ketika bersukan. Okey termasuk pula kepada kesan penyertaan dan penganjuran sukan kepada negara kita. Malaysia pernah diberi penghormatan untuk menjadi tuan rumah sukan bertaraf dunia. Tahun 1968, detik bersejarah bagi Malaysia menjadi tuan rumah Sukan Commonwealth ke-16 yang berlangsung pada 11 hingga 21 September di Kuala Lumpur. 2017, Sukan SEA Dahulunya sukan siap pernah dianjurkan di Malaysia pada tahun 1965, 1971, 1977, 1989, 2001. Sekali lagi anjur pada tahun 2017. 1988, okay. Dan kejohanan 1988, Basikal Antarabangsa 1988, juga dianjurkan oleh negara pada setiap tahun. 1988, 1988, 1988, Program Podium merupakan program persediaan atlet elit di bawah ISN untuk mencapai kecemerlangan sukan peringkat tertinggi. Objektif Olimpik pingat emas pertama di Tokyo 2020, Commonwealth 10 teratas di Gold Coast 2018, Sukan Asia 10 teratas di Jakarta 2018, 10 atlet berada dalam kedudukan 6 terbaik dunia kecemerlangan sukan yang berkekalan selepas tahun 2020. Ini antara projek uh, ISN lah eh, kepada uh, atlet negara kita. Okey, dari segi sosial pula, penyertaan dan penganjuran sukan bertaraf antarabangsa merupakan alat perpaduan yang berkesan untuk mencapai integrasi nasional. Perpaduan yang dipupuk bukan sahaja dalam kalangan atlet, tapi juga mendorong rakyat berbilang bangsa etnik dan budaya menggembeling tenaga, berbakti serta berkorban untuk negara. Perpaduan kaum dapat dilihat dengan jelas melalui hubungan sesama atlet dan juga sokongan rakyat Malaysia yang mendoakan kejayaan atlet yang bertanding tanpa mengira bangsa. Tengok gambar tu, pasukan Malaysia kan? Eh? Sama-sama. Okey, penganjuran sukan dapat mengukuhkan nilai perpaduan seperti toleransi, kerjasama dan meletakkan kepentingan negara melebihi kepentingan peribadi. Contoh, pihak badan bukan kerajaan ataupun NGO berganding bahu dengan pihak kerajaan untuk menjayakan sukan si tahun 2017 di Kuala Lumpur. Integrasi sosial juga dapat dilihat apabila negara menghantar atlet untuk bertanding di peringkat antarabangsa seperti sukan Olimpik. Atlet Malaysia yang terdiri daripada pelbagai bangsa telah menunjukkan pencapaian yang cemerlang dalam sejarah sukan Malaysia pada majlis Olimpik Rio 2016. Dari segi ekonomi pula, sukan telah muncul sebagai satu komponen penting dalam pembangunan sosioekonomi negara dan menjadi salah satu sumber yang menjana perkembangan ekonomi. Pelaksanaan acara sukan mega Dapat membantu dalam pembangunan infrastruktur, menjana pekerjaan dan aliran masuk modal asing yang menyumbang kepada pembangunan ekonomi sesebuah negara. Okay, pengajaran sukan peringkat antarabangsa seperti sukan Kemowel 1968 dan sukan 2017 menyumbang kepada peningkatan pendapatan negara melalui penajaan pertandingan, hak penyiaran, kutipan cukai dan kehadiran pelancong luar menerusi aktiviti pelancongan sukan antara kejohanan lain yang sering dibuat di Malaysia adalah uh, MotoGP, Langkawi Ironman Triathlon, Kinabalu Klim dan Lito di Langkawi. Okay, yang, berjaya, yang berjaya menarik pelancong luar datang ke negara kita. Penyertaan aktif dalam sukan juga dapat meningkatkan kesihatan komuniti serta produktiviti dan hal ini dapat mengurangkan perbelanjaan perubatan negara. Okay, yang ketiga, politik. Kejayaan sesebuah negara menganjurkan kejohanan sukan di peringkat antarabangsa sering dikaitkan dengan kemantapan dan kestabilan politik sesebuah negara. Penglibatan negara dalam sukan antarabangsa dapat menyemai semangat kesejahteraan dalam kalangan negara-negara peserta. Ikatan persahabatan pada peringkat serantau dapat disemai melalui penglibatan negara dalam sukan si dan sukan asia. Kerjasama antarabangsa yang lebih meluas dapat diwujudkan menerusi penyertaan dalam sukan seperti Olimpik dan sukan Commonwealth. Jaringan politik juga boleh wujud menerusi perkongsian teknologi antara negara-negara yang mengamalkan pendekatan saintifik dan yang maju dalam bidang sains sukan. Biasanya persahabatan sukan dapat dilanjutkan kepada hubungan lain yang lebih serius seperti diplomatik dan perdagangan. Yang keempat, patriotisme. Ia adalah merupakan letusan semangat cinta akan negara yang menyebabkan seseorang sanggup berjuang habis-habisan demi maruah negara. Aktiviti sukan dapat meningkatkan semangat patriotisme menerusi penglibatan atlet di peringkat antarabangsa. Atlet yang mempunyai semangat patriotisme tinggi biasanya akan mempamerkan semangat juang ketika bertanding dengan atlet lain untuk menjaga dan menaikkan nama negara di persada antarabangsa. Semangat patriotisme jelas ditunjukkan oleh atlet semasa negara menjadi tuan rumah untuk sesuatu kejohanan sukan. Atlet akan bermain bersungguh-sungguh apabila mendapat sokongan padu peminat di negara sendiri. Semangat untuk mempertahankan nama dan maruah negara menjadi pendorong kepada atlet bermain di tempat sendiri. Contohnya, kejayaan Malaysia semasa negara sukan Commonwealth sama sama dengan mendapat tempat keempat daripada 72 negara bertanding. Dan dalam sukan C, tempat pertama daripada 11 negara bertanding. Okey, tu contohnya lah. Aa, ini gambar atlet mengibarkan jalur gemilang. Eh, selepas tamat ni kejohanan, Okey? ha, ni kita punya cycler lah. The Pocket Rocket Man eh. Lepas habis tournament dia menang, dia ambil bendera, dia akan, dia akan pusing lagi pada drum tu dengan bendera Malaysia. Okey, mari kita lihat apakah contoh soalan yang boleh keluar daripada bab ini. Yang pertama, perlibatan dalam sukan mendatangkan kesan kepada individu dan negara. Antara kesan sukan berikut, manakah, manakah perubahan kesan negatif? Ha, ada empat sini, sini, boleh pilih. Maafkan saya boleh pilih di sini okey antara berikut yang manakah ada kesan positif aa, ada empat pilihan jawapan di sini pilih dan jawab untuk soalan struktur esei ah bincangkan aa, bentuk sikap patriotisme individu aa, Bagaimanakah aa, individu dalam sukan ni eh dapat meningkatkan kesihatan dan kecergasan fizikal aa, kena ulang lah. okey yang, ke, yang sebenarnya kelima, aa, bagaimanakah sukan meningkatkan mobiliti sosial? Aa, tadi tadi ada dengan pendapatan, ada kemenangan semua. Okay, bagi satu segmen di sini, bincangkan pendapat anda dengan ayat di atas. Aa, okay. Ha, itu adalah contoh soalan. Struktur dan essay. Okay. Sekian terima kasih. Jumpa lagi.